Saya Muhammad Hafiz bin Azhar, pengurus restoran Biryani Mat Tuyu. Kami telah beroperasi di sini di Taman Sira Perdana sejak 2 September 2015. Dan kami beroperasi dari pukul 10 pagi hingga pukul 6 petang. Menu utama di restoran Biryani Mat Tuyu ialah biryani gam kambing, biryani gam ayam dan yang paling special sup merah gearbox Pak Ngah. Dan lain-lain menu sampingan ialah mi bandung muar dan juga laksa Johor. Minuman sirap bandung soda yang terkenal di daerah Muar. Dan sebagai untuk menambahkan keistimewaan sirap bandung soda, kita ada satu lagi menu istimewa iaitu sirap bandung soda aiskrim. Kalau di kawasan Masai ini, inilah tempat pilihan saya. Selain daripada nasi ini memang sedap, harga berpatut dan suasana tempat ni dengan bersih, ada aircon, sangat selesa lah. Boleh katakan saya datang ke Biryani Mat Tuyu ni kerana satu, harga dia harga berpatutan dan juga makanan dia juga sedap. Dan saya boleh katakan setiap minggu datang ke sini bersama-sama dengan rakan-rakan lah. Setiap kali, setiap minggu saya bertukar-tukar kawan-kawan bawa datang ke sini kerana biryani dia satu, sedap, murah dan cepat. Itu yang ada dekat Biryani Mat Tuyu, yang ada dekat Sira Perdana lah. Kami dari restoran Biryani Mat Tuyu menjalankan perniagaan biryani gam bagus.